Very good, Nurhan. Okay. Tarik. Itu pilih. Okay, go, ha. Habis ke, Aris? Yes, green. Okay. Eh, jangan sampai habis. Nuan. Okay, cuba yang sebelah pula. Yang dekat sini. Tengok sini. Tengok kertas. Tengok kertas. Tengok kertas ni. Dah kena lain ni. Pegang elok kertas. Baguslah Muhammad. Pandailah Muhammad. Dah lah pandai gunting. Duduk elok-elok buat. Ah, bagus dia. Ah, gunting cantik-cantik. Ah, Muhammad kan pandai. Ah, pandai Muhammad gunting. Kemas je Muhammad gunting.